Hello, welcome back to my channel Syazwa Fakir. So, pada konten kali ini Fakir akan menghidupkan motocross Bami pada hari ini juga. Sebab motor Bami ni dia tak ada masalah apa dah. Dia tak macam Jembalang ni, Jembalang Hitam ni. Aduh, jom tak ada apa-apa motor ni. Tak babo cok, tak green, tak macam-macam Jembalang ni. Saya kena mandi bunga dah motor ni apa. So, tanpa melengahkan masa, let's go. Kita pergi pasang motocross. Muka singam tu. Sipping whiskey made, highest floor in the Bowery, and I was high enough. Somewhere on the nights, we stopped seeing eye to eye. You were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been or where you're going, but I know. Bami pun alhamdulillah dah pun siap, dah hidup pun semua. So ada sedikit masalah dekat motor ni ialah bateri dia. Bateri motor ni biasalah weh dia nak power kena ada bateri. Kalau bateri tu habis dia akan jadi kuk macam dalam video tadi tu kan. Okey, Fakir nak tanya satu lah kat hangpa. Hangpa memang tak boleh tengok komen pasal hit tak pakai gasket ke? Sebab Fakir tengok komen ramai sangat yang gelabah. Bagi Fakir benda tu memang dah basic lah. Kat belah sini pun dah basic lah benda tu. Motocross Bami duk pilih lawan pun semua. Gasket hit haram tak pakai, pakai gum je. LC ni lock 7 kg, naik kamera turun apa semua, ulang alik perak apa, pakai gum. Alhamdulillah tak bocor pun. Dia atas cara enjin. Enjin tu kalau minta gasket, kita buat gasket. Kalau enjin tu tak mau gasket, kita tak buat gasket. Contoh macam ni lah. Ni hit, ni block. Kalau ada gasket tengah, dia akan anggar sikit macam tu kan. Kalau pakai gum, dia kapak. Dia ada function jugalah gum tu. Dia nak bagi macam mana, tak apa kena abak tu ha. Kalau motor tu minta gasket, kita boleh gasket. Kalau motor tu minta gum, kita boleh gum. Dia tak ada apa pun. Cara nak bubuh gum tu kena betul juga. Jangan duk tibal lah. Kalau bubuh tibal tu memang bocok lah hit. Fakir terkejut lah. Takkan tak biasa tengok orang tak pakai gasket hit. Fakir tengok komen. Wush, mesti yang kata kat Fakir. Ni mesti buat palatau lah ni. Ni bukan palatau ni. Dia tenang cerita macam ni. YTJT lah. And so ni pun yang tahu-tahu lah. Yang tak tahu tu dia akan buat pala tahu lah ha. So itu sahaja pada video kali ni. Bye-bye. Assalamualaikum. Kita berjumpa di next content. Bye-bye.